Paparan seterusnya, lebih 300 pemain bowling bakal bersaing dalam kejohanan 10-pin bowling terbuka antarabangsa Sarawak 2023 yang diadakan bermula 4 hingga 9 September 2023 di Megalands Batu Kawah Kuching. Timbalan Menteri Belia Sukan dan Pembangunan Usahawan Sarawak Dato' Gerald Rentap Jabu berkata, kejohanan yang menaik penyertaan daripada 11 buah negara itu secara tidak langsung dapat meningkatkan ekonomi Sarawak melalui pelancongan sukan. Tennis juga. This event will have more than 300 bowlers. More than 300 bowlers will be participating. That will cover the team, the managers and all that. So we are so looking for this kind of sport tourism event yang dapat meningkatkan kesan ekonomi kepada Sarawak. So this is more important for us. And there are so many events. Tadi we had a discussion dengan Cik Nasir dengan Tuan CEO kita. Everybody wants to come to Sarawak. So we must be prepared for it. Dan untuk memberi exposure kepada atlet kita, we also need to have proper infrastructure and technical people that can help us to make sure these events are successful. That's why it's very important dari segi kementerian juga. Kita memastikan semua facilities dapat digunakan sebaiknya. Dan yang kedua adalah untuk orang kita, local people that can manage the events. I think that's very important. Beliau berkata demikian dalam sidang media kejohanan 10-pin bowling terbuka antarabangsa Sarawak 2023 di Pusat Akuatik Pandalia Renong pada Jumaat. Dato' Gerald menambah beliau berharap menerusi lebih banyak acara sukan pada masa akan datang dapat memberi pendedahan kepada atlet tempatan, terutamanya para remaja mempelajari teknik baru daripada pemain profesional. Sementara itu, menurut Naib Presiden Persatuan Bowling 10-Pin Sarawak Abbas, Robert Lunamin, jumlah penyertaan bagi kejohanan berkenaan pada tahun ini menjangkakan lebih dari 600 penyertaan berbanding 58 penyertaan pada tahun lepas. Tambahnya, acara khas berpasukan untuk memperingati Sarawak Badan Amal Tenaga Isteri-Isteri Sabati iaitu Piala Sabati itu diadakan pada 5 September ini bermula pada jam 7 malam. Jelas beliau lagi, kejohanan 10-pin bowling terbuka antarabangsa Sarawak 2023 diluluskan oleh Persekutuan Bowling Asia ABF, Persekutuan Bowling Antarabangsa IBF dan Kongres 10-pin Bowling Malaysia MTBC dengan sokongan daripada Kementerian Pelancongan Industri Kreatif dan Seni Persembahan dan Perbadanan Sukan Sarawak SSC. Untuk rekod kejohanan tersebut terbahagi kepada 4 kategori iaitu seperti berikut.